Halo kawan-kawan, hari ni ada satu customer hantar mai one hand saw ni suruh Jimmy servis lah sebab dia hidup tak berapa elok dan suruh Jimmy cekangkan rantai dia. Okay, Jimmy try servis carburetor tengok. Getah dia masih okey, so boleh pakai balik. Okay, engine sudah okay dah. Sekarang kita cekang balik rantai bagi customer. Okay, settle untuk mesin ni. Terima kasih banyak-banyak.